Yo gang, Mr. Ogia here. So, apa aku nak buat hari ni? Aku nak buat prank ringtone Abuya tau. So dalam prank ni aku akan pergi satu tempat like macam library atau tempat-tempat ramai orang. Aku akan bawa bag. So dalam bag tu aku letak satu handphone, and handphone tu ringtone tu aku set lagu Abuya. Then aku akan suruh cameraman aku call aku bila aku bagi syarat nanti dekat dia. Tujuan aku buat prank ni, aku nak tengok macam mana diorang punya reaction bila diorang tengah sedap-sedap baca buku kan, tengah fokus macam tu kan. Apa reaction diorang bila ringtone tu bunyi? Ringtone tu ringtone Abuya tau. Abuya seorang yang teliti. Bukan ringtone biasa-biasa macam ringtone iPhone dan sebagainya. So sekarang ni cameraman aku tak ada. Aku akan jemput cameraman aku, iaitu adik aku sendiri. Rumah aku ke tempat tu dalam setengah jam macam tu tau. Kita tengok macam mana reaction diorang nanti. Yeah, I'm so hype bro. Sebab ni first content aku tau. So aku akan jayakan untuk dapatkan subscriber dan watch time seterusnya. Dan aku pun gerak lah dalam 2.30 macam tu, sampai sana pukul 3. Library ni bukan library awam tau. Target aku nak pergi library university. Sebab library tu ramai tau student kat situ. Tapi time dah masuk ni, dia minta aku cut ke apa benda dah. So aku tanyalah balik, perlukan IC ke? Dia pun kata no. Disebabkan aku tak faham, so aku jalan je lah. And bila dah masuk, aku kena ngadap lagi satu masalah, kau tahu tak? Tak boleh, nak kena ada ID tu. Disebabkan library college tu kita orang tak dapat masuk, so aku decide nak cari library awam area sini. Dan cari punya cari, kita orang pun jumpa. Kita orang pun plan punya plan, and bermulalah. So aku dah dapat tempat duduk tau. Tiba-tiba cameraman aku cakap mic tak bunyi. Ya Allah. No God. Aku dah dapat spot yang cantik untuk view aku, and mic pun dah settle. So target aku sekarang ni 3 orang uncle yang handsome ni. So apa lagi? Kita mulakan eksperimen kita. Let's go. Takut kau rasa lama sangat, aku akan cepatkan video ni sampai aku bagi isyarat. NANI?! Sudah tentulah. Hello, Bu. Hello, Bu. Ya. Yeah, boy. Kau nak pergi mana? Sambau. Belum habis lagi ni. So ni bukan prank Abuya tau. Second clip ni, sebab apa aku tak buat prank Abuya? Banyak je klip-klip yang lain prank Abuya, tapi tak dapat spot and view yang cantik untuk video aku. Disebabkan tu, dalam on the way balik tu, adik aku bagi idea ni kat aku tau. Dia kata, cuba pergi mana-mana pam minyak and tanya, ada jual nasi goreng tak? And dari situ aku macam, boom!
Wow. Okay, boleh? Jom kita tanya. Macam biasa, aku akan cepatkan video ni supaya korang tak bosan tengok video ni. Betul tak? Bang, nak tanya, ini jual nasi goreng tak? Ini bang yang jenis apa? Bodoh ke? Serius tak ada? Nasi goreng tak ada? Sini. Ha, Tak ada lah. betul ke tak ada? Dalam bumi tu tak ada. Tak ada. Tapi saya nampak tadi ada abang tu makan. Ah? Betul. Saya tanya abang tu, dia kata sini jual nasi goreng. Mana ada sini? So saya tanya, ini Petron ada jual nasi goreng ke? Tak ada lah. Sebab itu dekat KL ada satu tempat tu, Petron dalam tu ada jual nasi goreng tu. Kita ada Maggi je. Maggi je? Ha, Maggi je. Yang kat Masak? Oh, masak sini boleh? Boleh? Boleh ke? Mana? Belakang lagi. Oh. Okay, sebab dekat KL abang saya kata dalam tu ada jual macam goreng-goreng. Apa maksud dia? Saya terus terang nggak tahu ini. Tiba-tiba terus terang saya tidak diberitahu. Tahu lah. Ya. Biasa dia dalam Tupperware yang dah Aha. siap. Ah. Biasa kita buat panas. Aduk je kan? Dah sedia. Dah sedia ada ke? Ada jual? Ada, tapi kita ada Maggi je. Tapi you kata dia tadi. Tak, dekat tempat lain lah. Oh, Dia tak. jual, kita tak jual. Kita jual Maggi je. Aku tempat sebelah daripada cashier tu dulu sebab uncle tu tunggu 20 second nak bayar minyak. Kalau Maggi ni saya beli, aku masak boleh tak? Ha, ada air panas itu. Kalau masak goreng tak boleh. Kan goreng ada mana? Ada goreng kita tak ada. Apalah, QR eh. Okey. Sekejap, saya lupa buat phone. Ha. Ya. Video lah. Baik. Sorry ah. Okay, nanti you search YouTube. Ini baru my first video. Okay, you search Mr. Ogre. MROGRE ya. Okay. Sorry ah nanti. Okay. MROGRE. Itu baru mau buat first video. Okay, thank you ah. Okay, thank you nanti. Sorry ah bang. Friend video bang. Saja tanya nasi goreng di sini tak? Mana ada jual? Okay, sorry ah bang. Okay. So again tu je untuk video. So again tu je untuk video first aku ni. Pendek kan? Next time panjang sikit Okay, make sure korang like, subscribe and share kan. Okay? Ciao.